Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini, jom belajar bunyi vokal dengan cikgu. Jom kita sebut sama-sama. A, A. Api, api. Akar, akar. Arang, arang. I, I. Ibu, ibu. Itik, itik. Ikan, ikan. U, ubi, ubi. Ubat, ubat. Ulat, ulat. Emak, emak. Enam, enam. E, apple, apple. Ekor, ekor. O, oren, oren. Otak, otak. Orang, orang. A, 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 A. I, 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 I. U, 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 E, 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 E. O, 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 O. Jom cuba buat latihan ini. Bulatkan A. Betul. Ini ialah A, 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 dan A. Bulatkan pula I. Ya, ini ialah I. I, I. Dan ini pun I.
Seterusnya, bulatkan U. Pandai. Ini U. Ini pun U. Ini U. Dan ini pun U. Bulatkan pula E. Ya, ini E. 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 Dan E. Akhir sekali, cuba kamu bulatkan O. Tepat sekali. Ini O. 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 Dan ini pun O. Sekarang, mari kita cari pula vokal yang tersembunyi di dalam gambar ini. Vokal A. Ya, ini vokal A. Di mana pula vokal E? Ya, ini bunyi E. Di mana pula vokal U? Betul, ini vokal U. Kemudian, di mana pula vokal E? Pandai, ini vokal E. Dan di mana pula vokal O? Tepat sekali, ini vokal O. Setakat ini dulu untuk hari ini. Jangan lupa ulang kaji ya. Selamat belajar. Bye.